saya Zazi. Kami dari SMK Kedawang. Sekarang kami berada di Durian Perangi Langkawi. Kalau kawan nak tahu lebih lanjut apa yang menarik, jom kita naik atas. Jom. Ini adalah suasana sebelum memasuki Durian Perangi. Terdapat beberapa buah kedai yang menjual makanan, minuman dan pakaian mandi. Saya kini bersama dengan seorang pelancong daripada London, England, Mr. Brian. Okay, Mr. Brian, did you enjoy here? I loved it. Very, very nice place. Beautiful. Wow, what did you love the most about Durian Perangi? Just like how natural it is. It's on sport. There's no litter. Yeah. Yeah, it's just beautiful. Very cool. So, after this, what would you like to go? You really love Langkawi. Yes, love Langkawi, beautiful place. After this, we're going to go and visit the Buddhist temple as well. Oh, that's amazing. Mm. Well, thank you, sir. No problem. It's all from me. I hope to enjoy Langkawi. Thank you. Yeah, thank you. It's all from me, Hanisa. Thank you. Bye. Ha, korang dah tengok kan agaknya macam mana pemandangan di air terjun Durian Perangi. Hanisa, jom kita pergi sana. Okey, jom. Jom. Duduklah. Ini sahaja daripada kami di Awani Junior. Astro Awani. Berita segenap dimensi. Bye.